能比起来的话，他没有。 回来就回来，不然就回不了。你这么多，你咋来吧？这个茶叶，我给你下个药，你那药了没？我下个药，现在已经小动作都懂了没有吧？那你那后天看天，你不呢？啊，动态的先做。 Action! Sebagai pengusaha lakukan, ini dah kira lebih dah. Aduh, ada.
阿伯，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 阿
哎呀，你，哎呀，形象好喂，哎呀，形象好喂，好嘛，好喂。
Ah, okay, Mahendra. Mahendra, nang sehi kasura. Kun sudeni ba? Sehi kun. Sehi kun chha, kemun jan nampal. Sehi hamda lao pao ne. Ha, sehi hamda lao hum. Yang pink ni, bayar je. Magi magi kanon ni, bayar je. Yang pink lah. Hey, haji ni jangan tak bangun ni. Hey, no, haji macam ni kan? Magi magi emang je. Tunggu aku pergi. Kita sapi, bunyi pula pisang yang kalau bawa. Saya bayar tu. Hari mana? Sehi, ha? Ah, mana ni? Ah, mana ni? Sehi, kun, kun bayar sehi kun bayar siapa yang singgung keluar? Kamu lah, aduh, kamu nak singgung sendawa, nak mungkin, nak nak pilih panggol kan? Kena. Kurang jadi ni apa no? Masih video di matang itu loh jadi, matang video amuk tengah resing.